Laporan mengenai Kerajaan Sarawak meluluskan peruntukan sebanyak RM4 juta untuk menaik taraf kemudahan sementara di Kompleks Immigration, Custom, Kuarantin dan Keselamatan ICQS Sungai Tujuh Kuala Baramiri. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg berkata dana yang diluluskan itu bagi menyelesaikan masalah kesesakan kenderaan sekaligus melancarkan pergerakan trafik di ICQS tersebut. Menurut beliau, agensi-agensi kerajaan di ICQS berkenaan juga memohon peruntukan untuk pembaharuan secara interim sementara mereka menunggu projek di bawah Rancangan Malaysia ke-13 RMK-13. I have agreed with them that we have two dedicated area entry point, one is for Malaysian and one for non-Malaysian, and this involve fund of 4 million ringgit. So we have approved, the state is approving that 4 million in order to improve the facilities around in Sungai Tujuh. Beliau berkata demikian semasa sidang selepas melakukan lawatan ke ICQS Sungai Tujuh Kuala Baram di Miri pada Khamis. Dato' Patinggi Abang Zohari menambah pada masa yang sama, beliau turut memohon setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki untuk membentuk pasukan pentadbiran teknikal. But at the same time, I request SS to have an administrative technical team to monitor the flow of people coming from Brunei to Malaysia. This is only Sungai Tujuh. We have another entry point in Limbang. So this team has to also to work on the entry point in Limbang, Brunei Limbang. At the same time, the exit point Limbang to Sabah. So. Terdahulu, Premier Sarawak berkesempatan mendengar taklimat ringkas daripada Jabatan Immigration Malaysia dan Jabatan Kustom Diraja Malaysia serta pembentangan pelan tindakan jangka masa pendek daripada Kementerian Pengangkutan Sarawak. Hadir sama Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Chin, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki serta tetamu kehormat lain.